Mulai hari ini, Kak Hasnah akan take over kerja sidai baju. Kenapa? Saya tak nak Rizal intai-intai awak. Awak perasan kan? Dia dah balik dah. Dia intai je, bukannya dia berani sentuh pun. Dia dah janji. Hari ini dia intai. Besok lusa dia pegang-pegang ke? Ha. Tak ada. Awak duduk dalam rumah bila saya tak ada. Nak pergi mana-mana bagi tahu saya. Okey? Ni jadi bini dah kena kontrol. Saya kontrol sebab saya sayang.